Hai, selamat kembali ke YouTube Pibon Channel. Buat sabun bar sangat mudah. Anda boleh gunakan sendiri, atau jadikan sebagai pekerjaan tambahan. Sabun adalah perkara penting yang kita semua perlukan apabila kita ingin membersihkan badan kita, sama ada membasuh tangan, basuh organ anda, atau mandi. Menggunakan sabun akan terasa lebih bersih dan ringan daripada mencuci dengan apa-apa lagi. Beratus-ratus tahun dahulu, manusia cuba mencipta inovasi untuk membersihkan badan, tetapi tiada pengganti sabun. Terutamanya sabun bar yang paling popular, dengan ciri yang mudah cepat diambil dan digunakan oleh itu, walaupun terdapat pilihan lain seperti sabun cair yang masuk ke pasaran, ia tidak begitu popular seperti sabun bar. Bar sabun hari ini datang dalam pelbagai ciri dan julat harga. Tetapi mencari yang betul-betul baik dan berkualiti itu agak sukar. Oleh itu, membuat sabun bar anda sendiri mungkin merupakan alternatif yang menarik kerana sebenarnya membuat sabun bar tidak sukar langsung. Seronok juga untuk mencipta produk baru dengan tangan kita sendiri. Dan jika ia bagus untuk digunakan, kita boleh hadiahkan kepada rakan-rakan atau menjualnya, itu satu lagi idea yang menarik. Sebenarnya membuat sabun buatan tangan tidak sukar sama sekali. Ia juga tidak mengambil banyak masa. Dan membuat bar sabun ini untuk kegunaan sendiri bukan sahaja kebanggaan. Ia juga menjauhkan kita daripada bahan kimia dalam proses pengeluaran perindustrian. Baru-baru ini, FDA di Amerika Syarikat telah mendapati bahawa bahan tertentu dalam sabun pembunuh kuman sebenarnya tidak boleh membunuh bakteria. Dan ada juga kesan sampingan yang membuatkan manusia tahan terhadap dadah juga. Mengetahui perkara ini, ramai orang mungkin berfikir dengan cara yang sama bahawa membuat sabun anda sendiri adalah lebih selamat. Melalui YouTube Pibon Channel ini, kami akan berkongsi banyak video cara buat pelbagai produk sendiri di rumah, terutamanya adalah cara buat sabun. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng supaya anda akan dapat notifikasi pada setiap kali kami publish video terbaru.